Salam sejahtera saya ucapkan kepada Profesor Dr. Spencer Empading. Hari ini kami sekumpulan akan membentangkan mengenai profil demografi dan cabarannya di Indonesia. Berikut merupakan senarai ahli kumpulan. Yang pertama, Kelvin Costa, anak Sadi. Yang kedua, Alistair Andrew Ain. Yang ketiga, Elvis Empakan, anak belajar. Yang keempat, Jonathan Nangkai, anak Mat. Dan saya sendiri, Michelle Brett, anak Napin. Oke, saya akan mulakan dengan pengenalan terlebih dahulu. Menurut Irwan Nazif 2013, demografi merupakan pengajian saintifik yang dilakukan ke atas populasi manusia. Multilingual Demographic Dictionary pula menyatakan bahawa demografi ialah ilmu yang mengkaji kependudukan wilayah yang berkait rapat dengan jumlah, komposisi penduduk dan apa jua perubahan yang terjadi dalam kalangan penduduk tersebut. Menurut Muhammad Syamsuddin 1995, kajian demografi dalam sesebuah negara amat penting kerana ia mempengaruhi beberapa faktor seperti sosial, ekonomi, politik dan lain-lain. Menurut beliau juga, pemboleh ubah demografi amat penting di mana ianya berguna dalam perancangan pembangunan, kesihatan, pendidikan dan aspek sosial yang lain. Next. Kami sekumpulan telah memilih negara Indonesia. Indonesia adalah negara kepulauan yang juga dikenali sebagai Nusantara ataupun kepulauan menengah yang terletak di antara daratan besar Asia Tenggara dan Australia, Lautan Hindi dan juga Lautan Pasifik. Ibu kota dan pusat pentadbiran pertama Indonesia adalah Jakarta. Dengan anggaran jumlah penduduk sebanyak 265 juta orang pada tahun 2018, ia merupakan negara keempat terpadat dan negara Islam yang paling ramai di dunia. Indonesia merupakan sebuah negara republik dengan parlimen dan presiden yang dipilih secara langsung. Berikut merupakan peta negara Indonesia. Seterusnya, saya akan membentangkan mengenai corak demografi Indonesia. Corak demografi di Indonesia mengalami perubahan yang agak ketara dari tahun ke tahun. Revolusi demografi pertama di Indonesia berlaku sekitar tahun 1950-an. Demografi di Indonesia dimulakan dengan penurunan angka kematian bayi, yaitu dari 140 per 1000 jumlah kelahiran yang hidup pada tahun 1971 dan telah menjadi 35 pada tahun 2000. Menurut Suryastini 1995, terdapat 72,8% bayi yang tercegah kelahirannya dalam tahun 1981 sehingga 1987 akibat adanya pengaturan kelahiran dan pemindaan usia perkahwinan. Next. Menurut Badan Pusat Statistik 2021, pada tahun 2020, populasi Indonesia berdasarkan banci penduduk ialah sebanyak 2702 juta orang dan ini menunjukkan peningkatan yang mendadak kerana jumlah penduduk pada tahun 2010 adalah 237,64 juta orang. Populasi di Indonesia dijangka akan terus mengalami pertambahan sehingga mencapai 3,56 juta penduduk pada tahun 2035. Populasi penduduk pada tahun 2010 meningkat secara mendadak jika dibandingkan dengan jumlah penduduk pada tahun 2000. Pada tahun 2010, populasi penduduk ialah 237,6 juta orang, manakala hanya mencatatkan 206,3 juta penduduk pada tahun 2000. Daerah yang menunjukkan populasi tertinggi pada tahun 2000 ialah Jawa Barat, iaitu sebanyak 35,8 juta, manakala daerah yang paling rendah populasinya pada tahun tersebut ialah 81 juta penduduk. Saya akan mengatakan susu budaya. Menurut HUL 2003, bahawa pemeriksaan kecenderungan demografi selama 4 dekad
mengungkap gangguan tingkah laku. Indonesia telah menggalakkan penglibatan golongan wanita dalam mana-mana sektor pekerjaan, maupun swasta, kerajaan, atau bekerja sendiri. Menurut Nur Rasiah 2001 menyatakan bahawa dengan meningkatnya kadar penyertaan tenaga buruh dalam kalangan wanita dalam pelbagai sektor akan menjejaskan keseimbangan antara kehidupan berkeluarga dan kerjaya dalam kalangan wanita bekerja yang berkahwin. Sebagai ekonomi pula, bonus demografi sendiri dimaknai keuntungan ekonomis yang disebabkan semakin besarnya jumlah tabungan dari penduduk produktif sehingga dapat memacu investasi dan pertumbuhan ekonomi. Ini adalah dikatakan oleh Jati pada tahun 2015. Bilangan kelahiran atau demografi penduduk di negara Indonesia memainkan peranan penting dalam menjaga atau mengekalkan kestabilan ekonomi. Indonesia menunjukkan bahawa peningkatan ekonomi berterusan akibat daripada jumlah penduduk yang ramai sebagai tenaga buruh serta tenaga buruh yang mencukupi tanpa memerlukan mengimport pekerja asing. Bentang seterusnya. Oke, saya akan membentangkan slide yang seterusnya, yaitu isu kemiskinan di Indonesia. Kemiskinan adalah tidak berdaya, kurangnya perwakilan dan kebebasan kehilangan anak-anak akibat penyakit yang disebabkan oleh air yang tidak bersih, tidak mempunyai akses ke sekolah dan tidak tahu membaca, ketiadaan tempat tinggal, tidak mempunyai pekerjaan dan membimbangkan kehidupan di masa depan. Scott dan Lewis 2007. Oke, ini merupakan sumber daripada Badan Pusat Statistik Indonesia. Dari tahun 2001 hingga tahun 2011, secara puratanya, peratusan penduduk miskin, yaitu penduduk di bawah garis kemiskinan di Indonesia adalah 16,13%. Pada tahun 2001, peratusan penduduk miskin adalah 18,40% bersamaan dengan 37,9 juta orang, dan pada tahun 2004 adalah 16,66% bersamaan dengan 34,15 juta orang. Pada tahun 2005 sehingga 2006, status penduduk miskin di Indonesia menunjukkan peningkatan, yaitu 16,69% bersamaan dengan 36,8% pada tahun 2005 dan 17,75% atau bersamaan dengan 39,30 juta orang pada tahun 2006. Pada tahun 2007, peratusan orang miskin adalah 17%, yaitu bersamaan dengan 38,39 juta orang, atau menurun sebanyak 0,75% dari tahun sebelumnya. Pada tahun 2011, peratusan penduduk miskin di Indonesia menunjukkan pengurangan yang sangat ketara, yaitu menurun kepada 12,36% atau bersamaan dengan 29,79 juta orang penduduk. Oke, ini adalah isu kemiskinan mengikut wilayah di Indonesia. Wilayah dengan peratusan penduduk miskin terendah adalah wilayah Jakarta, yaitu 3,73%. Wilayah Bali berada di kedudukan kedua terendah dengan 6,38%. Wilayah Kalimantan Selatan dengan kedudukan ketiga terendah, yaitu 7,32%. Di kedudukan keempat, peratusan kadar kemiskinan penduduk terendah di Indonesia ialah wilayah Banten, yaitu 8,43%. Wilayah Kepulauan Bangka Belitung berada di kedudukan kelima, yaitu 8,87%. Kemiskinan mengikut pulau di Indonesia. Kepulauan lain adalah kawasan yang mempunyai peratusan penduduk miskin tertinggi jika dibandingkan dengan pulau-pulau lain di Indonesia, menurut Soleh 2012. Kepulauan lain mempunyai peratusan purata penduduk miskin sebanyak 29,98%. Pulau Sumatera mempunyai purata penduduk miskin yang tinggi setelah kepulauan lain, yaitu 27,05%. Pulau Sulawesi mempunyai peratusan purata penduduk miskin yang lebih rendah jika dibandingkan dengan Pulau Sumatera, yaitu 19,66%. Ini bermakna kepulauan lain merupakan kepulauan yang mempunyai kadar kemiskinan tertinggi, diikuti oleh Pulau Sumatera dan diikuti oleh Pulau Sulawesi. Kemiskinan mengikut kawasan di Indonesia. Jurang antara wilayah barat dan wilayah timur Indonesia dilihat pada perbandingan nilai purata pertumbuhan ekonomi
dan nilai purata peratusan penduduk miskin. Wilayah Indonesia Barat (KBI) memiliki nilai purata pertumbuhan ekonomi yang lebih tinggi jika dibandingkan dengan wilayah Timur Indonesia (KTI) yang mencatatkan 5,45% per tahun, melebihi purata nasional yaitu 5,33% per tahun. Peratusan penduduk miskin di Indonesia Barat (KBI) lebih rendah daripada Indonesia Timur. Peratusan orang miskin di Indonesia Barat adalah 43%, sementara peratusan rata orang miskin di Indonesia Timur adalah 57%. Badan Statistik Indonesia 2001 hingga 2011. Oke, terima kasih kepada rekan saya, Kelvin Costa. Untuk pembentangan seterusnya berkaitan dengan jabaran kemiskinan di Indonesia. Kumpulan kami menyenaraikan ada 3 cabaran kemiskinan di Indonesia. Pertama yaitu cabaran dari segi pendidikan. Kedua yaitu sosial ekonomi berkait rapat dengan pengangguran dan pembuangan kerja. Ketiga yaitu hubung kait daripada kemiskinan dan pemakanan. Oke, kita lihat dari segi yang pertama yaitu dari segi cabaran pendidikan. Pendidikan merupakan perkara penting bagi agenda pembangunan di Indonesia. Belanja pendidikan di Indonesia meningkat secara signifikan di tahun terakhir setelah terjadinya krisis ekonomi dan meningkat 2 kali ganda dari tahun 2000 hingga 2006. Pelaksanaan pendidikan adalah jurang antara bandar dan kawasan luar bandar di Indonesia berlaku, terutamanya mengenai kemudahan dan lain-lain sumber. Perkara ini berakhir akan mengakibatkan ketidakseimbangan sosioekonomi berlaku di antara bandar dan kawasan luar bandar di Indonesia. Oke, kedua yaitu sosioekonomi dari segi pengangguran dan pembuangan kerja. Akibat daripada sosioekonomi Indonesia adalah terhadap peningkatan pengangguran, pembuangan kerja yang tinggi ketika krisis ekonomi berlaku. Mengikut statistik, hampir 64.557 orang di Indonesia hilang pekerja pada Januari hingga Mei 1998 akibat krisis ekonomi yang berlaku pada tahun itu. Indonesia yang begitu perlahan dalam memulihkan ekonomi telah memberikan impak yang besar terhadap politik akibat tekanan daripada rakyat. Kesannya menyebabkan berlakunya kadar pengangguran yang tinggi, selain daripada kadar kemiskinan meningkat akibat ekonomi yang merunduk. Oke, ketiga ialah hubung kait kemiskinan dan pemakanan. Kemiskinan berperanan sangat penting dalam memberi kesan kepada masalah pemakanan yang tidak mencukupi di negara tersebut. Akibatnya, kadar kematian kemungkinan akan meningkat jika penjagaan makanan tidak sehat berlaku pada masyarakat di Indonesia. Sejak tahun 2000, di mana pemerintah Indonesia pada tahun itu melaksanakan dasar raskin, yaitu dasar beras untuk program miskin, raskin, yaitu bantuan beras kepada masyarakat yang memerlukan di negara tersebut. Oke, seterusnya saya serahkan kepada kawan saya untuk meneruskan pembentangan. Terima kasih. Baiklah, saya akan membentangkan bahagian polisi kerajaan Indonesia. Terdapat beberapa polisi yang dilaksanakan oleh kerajaan Indonesia bagi mengatasi masalah ini. Antaranya yang pertama adalah Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional (RPJMN) yang bertujuan untuk mengukuhkan lagi ekonomi Indonesia dengan meningkatkan modal insan negara dan daya saing di pasaran global. Yang seterusnya, package fiskal darurat yang setara dengan 38% daripada KDNK yang bertujuan untuk menangani kesan kesehatan, memberi kelegaan kepada isi rumah dan syarikat, dan menyokong peluncuran vaksin dan pemulihan dalam menghadapi COVID-19. Selain itu, kerajaan Indonesia turut melaksanakan kerjasama dengan Bank Dunia untuk menjadi salah satu bank yang paling penting dari segi pinjaman, perkhidmatan pengetahuan, dan dukungan pelaksanaan. Seterusnya adalah Country Partnership Framework (CPF) 2016 sehingga 2020 yang dilaksanakan di negara Indonesia yang bertujuan untuk memberi galakan kepada pemerintah Indonesia untuk menghilangkan kemiskinan
yang melampau, menghasilkan kemakmuran, dan mengurangi ketimpangan. Seterusnya adalah PKH atau Program Keluarga Harapan yang bertujuan untuk mengakhiri getaran kemiskinan di antara yang termiskin. Yang kedua, program ini telah membantu keluarga untuk meningkatkan pendidikan dan kesehatan anak-anak mereka seperti yang ditunjukkan oleh beberapa penilaian impact. Yang terakhir adalah PAM-SIMAS yang bertujuan untuk menyediakan penghematan air bersih dan sanitasi kepada rakyat di Indonesia. Slide seterusnya. Baiklah, untuk kesimpulan, negara yang sedang bangun seperti negara Indonesia sudah sepertinya banyak isu yang timbul, terutama yang melibatkan isu kemiskinan dan isu yang berkaitan dengan pembangunan sumber manusia di negara tersebut. Salah satu isu yang sering berlaku adalah isu kemiskinan, yang rata-rata isu kemiskinan di negara tersebut hampir berlaku di setiap kawasan. Seterusnya, membangunkan sebuah negara adalah bentuk ekonomi adalah bergaya rapat dengan tren demografi seperti jumlah kelahiran dan kematian yang memberi kesan kepada proses pembangunan di negara tersebut. Sekian, terima kasih.